Salam Tahajud uh, Assalamualaikum Pek uh, nak sentuh tentang IQ ustaz yang rendah um, Bukan salah para ustaz dan pendita uh, Pada umumnya Bila anak-anak atau kita masa melalui sistem pendidikan alam sekolah dahulu yang IQ tinggi adalah terpilih untuk masuk aliran sains bukan aliran seni atau agama IQ tertinggi terpilih masuk aliran sains dan ini doa hampir semua ibu bapa tak kira aliran agama, bangsa dan zaman. Mau anak mereka pintar dilakukan doa hajat. Allah bagilah anakku SPM semua A1. Sampai buat majlis. Jadi untuk apa? Untuk IQ yang tinggi, intellectual quotient yang diukur berdasarkan kebolehan seseorang pelajar atau budak mengenal angka secara corak secara pattern. satu kedua dapat um, menggunakan pattern itu corak itu digunakan pakai dalam keadaan yang cukup berlainan nak tengok IQ dia. Boleh tak kalau diberi suasana berubah. Suasana terlalu baru. Boleh tak dia guna akalnya untuk um, bukan copy paste. Bukan tiru dan masukkan um, tanpa guna akal. Jadi itulah ujian IQ. Jadi mereka yang tak lulus ujian itu atau tak boleh mencapai maka yang tinggi dalam STEM STEM iaitu Science, Technology, Engineering and Maths atau English and Maths um, mereka akan tak terpilih lah masuk aliran sains yang belajar kedoktoran uh, jurutera uh, perkara yang fizik, uh, matematik dan aliran-aliran ini gajinya eh, paling tinggi lah. Ha. saya ada seorang kawan lah sekolah bernama Texu dia di Texas lah kalau tak salah saya dia friend saya dalam Facebook dan dia jemput lah kalau Pat pergi Amerika Singgah duduk rumah dia dia seorang neurosurgeon dan saya pergi google lah gaji neurosurgeon itu bedah otak eh gaji seratus ribu sebulan. <laughs> Cakap macam mana? Seratus ribu dolar bukan ringgit. Eh? Okey. Um, jadi bagi orang yang tak dapat masuk aliran sains, dia masuk aliran kedua iaitu sastra, ekonomi atau peguam. Boleh jadi peguam. Uh, tapi kalau I, dan itu lebih memerlukan hafalan nak jadi peguam kena baca banyak kes tetapi dia juga guna akal uh, mengenal pasti hukum dan mengaplikasikan hukum pada keadaan uh, dia ada lalu facts of the case uh, prima facie lepas tu mendakwa uh, mula kena tangkap OKT uh, didakwa saja belum sabit Lepas tu dituduh dalam mahkamah. Lepas tu dibela. Lepas tu hakim buat keputusan. Ha, sabit kesalahan. Itu kalau tak dapat capai bagi pelajar-pelajar, dia jatuh jurusan yang paling bawah lah. Agama. Ini bukan salah para ustaz. Ini sistem. Saya bagi contoh hidup saya ya. Semasa saya belajar di VI, Victoria Institution, itu sekolah yang terhebat di Malaysia. Waktu zaman saya lah sekarang dah. Walau alam saya tak tahu. Mesti ada orang cabar. Jadi masa itu saya pelajar terpilih dari sekolah rendah Jalan Kuantan satu dekat Titiwangsa Jalan Pahang tu. Masuk ke Victoria Institution pada tahun 74. Form 1, aliran Inggeris. Masa tu saya tercabar kerana mulalah saya tengok makam merah. Tak pernah saya tengok makam merah dalam hidup saya. Rupanya pelajar-pelajar semua seorang pintar-pintar. Terpaksa saya lagi cuba lagi bijak tapi payah nak kerja. Sehingga tingkatan uh, 3 LCE. Eh, saya score lah. Okey lah eh. Untuk memasuki aliran sains. Tingkatan 4. Uh, 4 sains. 3. Uh, ke 2. 3. Haa. Uh, tak dapat masuk two dan one mana ada 50 pelajar lebih kurang 100 pelajar saya bawah uh, lebih dari 100 mana ada 100 lagi budak pintar dari saya di sekolah VI masa tingkatan 4 dulu Jalan Kuantan saya top 5 jarang nak jumpa orang lagi pandai dari APEC dalam sekolah rendah terima kasih pada rotan ibu saya lah tapi sekolah menengah VI yang kumpul semua yang terbijak seluruh Malaysia bertanding dengan saya, saya jatuh tangga 100 ke atas. Saya 4 science, uh, four science 3. Lepas tu 5 science 3. Yeah. Uh, uh masa dajar rendah, uh, ni sekolah mendengar rendah, uh, form 4, saya mula 4A1 ke 4A2 ke, mereka letaklah tak tahu you punya grading mana, tapi bila masuk, uh, sorry, 1A, 3A 1A4 lah bisak saya. Lama <tuh>, tak ingat balik. Lepas tu 2A 2A 2 ke. Oh, ok lah saya dalam top 100 lah. Uh, 3A2 macam tu. Bila masuk form 4 size 3. Oh, jatuh. Lepas tu saya masuk low 6 Biomax 3. Low saya banyak tu tak boleh first lah. Tak, saya tak boleh top 50 lah. Bijak dan saya diperah lagi oleh ibu saya jadi doktor jadi doktor gaji tinggi bukan nak ubati orang saya belajar bukan senang nak belajar biologi bedah mula nak bedah mayat dah belum lagi saya muntah tengok bila tengok tunjukkan filem bedah jantung ah masa tu saya kata ah, sudah tak jadi doktor tapi sebelum tu dia bagi engkau bedah lipas bedah lipas lah. Lepas kita bunuh dia suruh bedah pergi tengok kaki dia macam mana, tepi dia macam mana, ini apa. Banyak nama. Lepas tu bedah kata. Banyak nama dalam tu. Oh, celah ni, celah tu banyak nama tu. Kena tahu ini nama apa, kena nama apa tu kan. Masukkan kloroform bunuh kata tu. Allah oh, zalim. Lepas tu nak sampai anak tingkatan lower six nak akhir tu, anak atau lower six atas tu, Anak dan mungkin mereka bawa mayat lah itu. Tapi masa tu saya dah muntah. Lower six akhir. Masa tu saya krisis keluarga. Krisis spiritual. Uh, saya nak bertapa macam Buddha. Tak dapat. Saya Christian tanya padri. Tak boleh jawab. Yeah? Ya, lah IQ rendah. Um, kenapa Allah jadikan syaitan Kalau Allah maha mengetahui Dah tahu syaitan macam ni teruk Pergi goda saya masuk neraka Kenapa jadikan neraka Oh dia bagi orang jahat Kenapa jadi orang jahat Oh salah syaitan Kenapa jadi syaitan Oh syaitan dulu baik Dari segi matematik fail Apa formula ni Allah all knowing All loving Maha mengasihannya Kata dia maha penyayang God is love. Jadi saya jadi Kristian balik lah pasal nak love kan. Uh, jadi bila uh, saya dah tercabar IQ saya ni. kerana belajar biomed, chemistry, you belum tahu kimia. Homologous series tengok. Kalau otak saya hafal sampai sekarang. Atau tak apa homologous series. Cuba jawab para ustaz. C-N-H-2-N-O-H. Uh, Macam tu lah formula. Periodic table saya tak ingat lagi tapi saya tahu lah you baling lah itu lembaga saya tahu lekat kat mana lah uranium ke radioaktif ke microchip ke hacking ke matematika differential integral factorial binomial oh you no know. ah, dynamic friction is less than static friction <coughs> awak tak tahu ya yeah. Jadi saya hafal semua tu, saya belajar tu, saya kata apa gunanya dalam dunia ini. F equals MA, Fleming left hand rule, you know. Ha? Gravity, bumi bulat, triangle, dahsyat. Tapi saya tak nampak guna untuk selesaikan masalah krisis saya. Saya pergi ke pendita, masih tak menyakinkan saya. Jadi akhirnya Alhamdulillah pendek cerita saya memeluk Islam lah memeluk Islam dan saya dapati satu perubahan fenomena dahulunya saya tangga ke seratus ke lebih eh. tapi bila saya hafal berapa ayat Quran eh ha. ya yuhannas inna khalaqnakum min zakarin wa unsur takbir orang orang, -orang kampung kata takbir ya Allahu akbar masyaallah uh, ustaz ridwan ah, ha. uh, Alim panggil yang berhormat uh, jemput ceramah sini sana ha huh. Oh nak tolong kira lah anak daru ni Ada pasir mah ada Perak ada ni Selangor ado, Oh. huh, Bertukar uh. Jadi kalau saya jadi pendeta lah ya Dengan hafal ni ayat Quran Masuk tarikat lagi Tahu tasawuf lagi Tapi IQ aku rendah IQ aku sederhana Above average lah Okay lah, okay lah. Be fair lah tu ni eh. Above average I mean English speaking you know Uh, travel around dunia 41 negara ya uh, melalui banyak pengalaman uh, masa satu kali saya 8 tahun lepas ah uh, 9 tahun lepas saya balik dari dunia round dunia dengan anakku 18 negara 8 bulan uh, saya iklan sikit saya nak tulis buku sejarah hidup saya ribuan pesanan masuk sampai saya tak jadi kerana saya rasa tak ikhlas lah ya. Tapi uh, persoalan ni sekarang IQ ni bukan salah. Uh, tapi mesti tahu. Uh, bahawa Islam memegang IQ yang tinggi. Quran ini untuk orang IQ yang tinggi. IQ rendah boleh masuk. Boleh. Hmm. Baca taklit saja pun adalah pahala sikit. Tapi Quran ini bahasanya. Makna dia. Cara dia mutasyabihat ayat. Cara kamu nak tadabu. Memerlukan. Uh, bukan sangat ingatan tapi daya fikir akal yang begitu mendalam tapi sedihnya kerana tangga IQ rendah bagi pendita mereka menguasai keadaan kalau kita kata nak cari koan nak siapa nak baca koan kita pergi cari orang IQ rendah tak ada nak cari IQ tinggi untuk kata uh, boleh ke apek cuba tafsir ni istilah satu dah mengganggu saya lama ni contoh macam buya syako kata kan humble sex awak kalau tak boleh kahwin empat kahwin satu tak boleh kahwin satu ambil hamba awak masuk perang ada harta gonima, rampas apa lah, budakkan lah, awak boleh sex ikut ko alah sehingga tahun 60 kerajaan Saudi mengharamkan atas desakan Amerika orang Islam um, mem Uh, memberontak dan menyatakan wa ma lam yakum mimma anzalallah fa humul kafirun siapa-siapa tak laksana ikut hukum tu eh dan motor kafir maaf saya cak kecek lah. pasal saya, saya ambil dengar ayat ni masa di dengan ustaz Adi Awang sebelah timur lah ustaz Adi Abdul Hadi Awang yang royak gitu siapa-siapa yang tidak melaksanakan ikut apa yang Allah anzalkan turunkan demo tu dia tu engkau tu ha engkau tu kafir ya Ha, dan dibaca lagi tiga ayat tu. Wa yakubi ma lam yakun bima anzalallahu fa humul fasikun. Ayat kedua, siapa-siapa yang tidak laksanakan hukum apa yang Allah turunkan, dia itu fasik. Dah lah fasik. Belum lagi ada ayat ketiga lagi. Siapa -si wa yakubi ma lam yakun bima anzalallahu humul zalimun. Siapa-siapa yang tak laksana dengan apa yang kami turunkan kepada kamu. Kamu ini, iaitu itu zalim. Senang saja. Parti Islam se-Malaysia. Menang undi kalau kamu tak undi kamu. Kape, fasik, zalim. Tempat mana? Aroyak tempat mana? Neraka lah. Kalau kamu tak pandai matematik, kalau kamu tak tahu bulan tu berapa jauh Kalau kamu tak tahu bumi ini bulat Tak apa Ini sangkaan Kita lah orang lah ya? Tapi pada saya tidak Zaman kegemilangan Islam Zaman IQ tinggi-tinggi belaka Ibn Sina Paling tinggi di dunia Ibn Haitham, Paling tinggi di dunia Bapa metode sains modern Modern scientific method Ibn Haitham, Al-Hazen Hmm? Ibn Rush, Averroes, bapa falsafah sekularisme. Dia, lah Ibn Rush, yang membebaskan Eropah daripada kegelapan gereja katolik pendeta yang IQ rendah sekali. Duduk atas kepala otak raja sekali. Pendeta. Ya? Jadi, ya saya ulangi bukan salah mereka. Ini sistem masyarakat. Terutama orang bawah-bawah Memang takut api neraka dan senang saya dengar seorang ustaz uh, Masyur masa hidup, uh, biiznillah Kata siapa guna akal, uh, sesat Siapa guna, awak guna akal, ha? awak lawan hukum Allah Itu sebab pemegian Buya Syakur ini saya anggap pemegian seorang mujadid Mujadid apa maksud? Mujadid pembawa pembaharuan Ihya ulum antara mujadidnya yang diakui mujadid oleh manusia lah Tuhan wallahu wa alam. Tapi apa kitab yang dia tulis? Ihya ulum penghidupan asal usul adin. Ad perlu ke hidup balik asal usul ad-din? Syekh Sufi saya kata tak perlu. Syekh Sufi saya tak berapa setuju Ihya ulum dia kata, kenapa nak hidup balik ad-din yang sudah sempurna di Madinah Munawwarah? Kembalilah kepada kembali Madinah. Cik Sufi saya royak lah. Tapi saya faham uh, tajuk kitab tu. Pembaharuan. Hidup semula. Hari ini kita perlu hidup semula. Kita perlu otak-otak. Suara-suara macam Bu Yashaku Yasin Almarhum. Yang persoalkan kawin paksa. Ikut hukum boleh tapi Bu Yashaku kata tak boleh. Fikirlah awak nak paksa ke anak dara awak kahwin. Lepas tu dipukul oleh, su oleh suami dia. Tak boleh. Diperhambakan seks walaupun agama lain. Tak boleh. Dan dia keluarkan ungkapan Islam belum sempurna. Ya? Islam akan menyebab, begini akan menyebabkan ramai orang perempuan murtad. Saya percaya murtad cara kloset lah. Bukan macam Siti Kasim berani lah. Kloset bermakna macam gay kloset lah. Dia, dia duduk dalam almari. Dia gay, dia tak berani beritahu orang. Eh? Atau dia Rasa dia berdosa. Dia tak tutup rambut. Dia rasa berdosa. Tapi dia duduk dalam. Luar dia tutup. Tapi dalam. Uh, maksud dia di tempat lain. Dia keluar saja dari Saudi. Buka habis. Hmm? Bermakna dia hanya beramal kerana manusia. Okay. Ha. Dan uh, Buya Syakur juga lawan satu ungkapan. Bahawa kamu mati nanti ucap La ilaha illallah. Ilah Tidak jamin kamu masuk syurga Allah. Macam mana ni kan. Yeah. Jadi pendeta-pendeta ni terus kapekan dia. Saya baru nampak kat TikTok saya dah post dalam Facebook tadi. Dua tiga umpangan kata khotul uh, bukan husnu, khot apa ni mereka doa laknat atas uh, apa ni uh, Buya Syakur. Allah yaham. Sebagai melanggar tradisi hadis dan sebagainya. Berani Buya Syakur ni menyoal tapi saya sokonglah. Kerana dia banyak bawa pembaharuan pemikiran ke arah menyelesaikan masalah umat. Ya? Macam Dr. Maza di uh, Malaysia Police ni, eh, tapi tak payah sebutlah mesti kena throw. throw. Buya Syakul tak apa. Dia kena throw di Indonesia. Tapi di Malaysia namanya harung Buya Hamka. Eh, buya Syakul. Dan Buya Syakul juga yang mensoalkan banyak perkara kalau kita ikut. Eh. Uh, dia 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 persoalkan uh, amalan um, uh, dia buka balik lah eh? uh, yeah? jadi saya dah lupa lah satu penting tu lupa maaf lah awak cari sendirilah itu sajalah saya nak sampaikan bahawa um, kita sekarang di bawah pemerintahan pendita sebenarnya pendita yang dah lah pendita IQ rendah kita tak berani soalkan kerana akan dicap sebagai kapi. Oh ya, yeah. dia Buya Syakur bangkitkan apakah dan, dan ini saya pun dah bangkitkan iaitu uh, ungkapan sebaik-baik orang kafe, sederma, sesedekah orang kafe, seperjuangan orang kafe mati untuk PTV uh, bantu kita amal apa ni jariah orang kafe ini tak boleh dikira. Dia akan masuk neraka. Dan uh, seteruk-teruk orang Islam, perogol, pembunuh, pendusta, penyapu wang, uh, negara berbilion, bertrilion, pengzalim, penipu, hmm? uh. adalah boleh masuk syurga akhirnya. Adalah lebih baik daripada sebaik-baik orang kape. Uh, jadi, um, boleh kata siapa yang seburuk-buruk orang ahli politik kita? Tak tahulah. Tapi katakan KJ uh, banding dengan KS lah. KJ banding dengan KS, Kit Siang. Kisiam macam mana baik dan masuk neraka. KJ macam mana buruk kan masuk syurga. Jadi buya syakur bukan aku ya. Aku soal juga tapi buya syakur soal cara umum. Jutaan orang saksikan ucapan dia. Orang terus cap dia. Orang orang kritik dia. Bidas dia. Saya ada post tadi kat Facebook. Jadi saya ulangi ni balik. Bukan nak sanjung sesiapa. Tapi nak lontarkan ini. Uh, tadi ada seorang sahabat uh, komen uh, apa ni saya post tentang jabaria semalam menarik jabaria ni dia kata bahawa Allah dah paksa semua dah awak semua hamba Allah dah paksa sejak filum mahfuz takdir Surah takdir awak usah ke tak usah ke awak buat ke hakikat ni Allah yang buat eh? jadi syurga neraka pun Allah dah memang dah tentukan jadi tak perlulah usaha ini salah faham terhadap Jabariah. Ha, ini yang saya nak beritahu ni sekarang. Kita eh yang, yang sehingga Maturidi, Ash'ari uh, kena bawa satu jalan tengah, bawa Mu'tazilah terlalu uh, kanan, uh, Jabariah terlalu kiri. Saya rasa semua betul. Eh macam mana semua betul? Uh, yang zaman ini yang salah. Macam mana zaman ni salah? Kerana salah ikut mereka ni, tiga-tiga puak ni semua betul tapi pendita-pendita kemudian yang IQ rendah ni salah tafsir Jabariyah, salah tafsir Mu'tazilah, salah tafsir Asy'ari atau Maturidi. Mereka tidak mau dijadikan mazhab. Imam Syafi'i bukan nak jadi mazhab. Imam Syafi'i just, just like imam. Tiba-tiba dia dah meninggal orang kata zahaba, itu jalan yang dia lalui jadi mazhab. Imam Syafi'i di Iraq bagi hukum cara Iraq mana tulisan dia tak ada, dia tak menulis dia haramkan menulis kalau qadi kena menghukum masa di depan lepas hukum okey sudah ini saya tulis untuk kamu jangan guna untuk orang lain orang lain datang menghadap qadi uh, semalam dia tak tak semalam lain uh, ini cara menghukum Allah pun sama uh, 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 bapak bapak tak tak bukan bapak kau kau sekarang eh, ini anak aku ada doa tak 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 awak tak. sekarang ini sebut dalam Quran. Jadi qadhi qadi termasuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melarang untuk ditulis kata-kata mereka. Itu pasal oh, saya dia Umar punya hadis jarang sekali dengar orang pergi kutip. Zaman dia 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 bakar Abu Bakar sini bakar dia hadis dia terjumpa Aisyah ke apa kumpul, kan. itu sebab Muslim Bukhari cari-cari punya cari hadis Abu Bakar hanya lima je. Bukhari ke apa? 25. 1 satu 5, puluh lima. Abu Hurairah beribu, Aisyah beratus-ratus ya? ya. Jadi keliru apa ni kecoh pula umat bila Aisyah kata dia kahwin umur 6 bersama Nabi umur 9. Ah pening kepala. Ha. Kan contohlah saya saya bagi contoh perkara-perkara ini. Jadi um, apakah perlu mujadi abad ini? Apakah kita apa jenis mujadi kita tunggu kalau kita ramai pendeta? Pembaharu. Jadid mana pembaru selalu saya jumpa orang Arab saya kata assalamualaikum anismi ridwan min malazi ana lugatu sini ana muslim jadid muslim baru lah bukan mujadid masyaallah ape ni bukan jadid makna baru ya mujadid pembawa pembaharuan eh perlu ke Islam ni berbaharu lagi ya itu yang Siapa-siapa yang cakap mujadi di, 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 di takrik kafe, ya. dia cakap Imam Mahdi ke apa, terus ditembak di Saudi, di Mekah. Ya. Kecoh ya. So, salah faham terhadap ya begini. Jabariya ada kata, jangan guna akal. Jangan guna IQ. That's where you are wrong. That's where I got you bunch of guys, you know. Need Hopeless. Ha, you semua ikut-ikut. You tak terfikir. Yang um, Imam Syafi'i ada suruh kata pakai akal. Oh, tahu tak Imam Syafi'i saya baca, saya kaji, saya saya saya, saya ada tauliah tapi tak apalah. Kerana Nabi pun tak ada tunjuk tauliah dia kan. Nah, ha. so tapi saya kaji Imam Syafi'i kata kalau jumpa sesuatu yang pada you know, keadaan guna akal lah tak sesuai lebih baik awak tinggalkan apa yang saya putuskan. Itu pun dia tak tulis ini masa dia perbicaraan ya ha, jadi um, itulah soalannya jabariyah tu ada suruh jangan guna akal mu'tazilah memang suruh guna akal lah dia asy'ari maturidi tu ada kata tak guna akal mereka dua bercanggah maturidi dengan asy'ari sifat 20 siapa yang tulis bukan mereka ni yang tulis lama kemudian hmm? Jadi soalan ni bagi saya penting Bagi anda tidak penting tak apa You orang boleh terus Keadaan awak Dah turun menurun No problem Tapi bagi saya Bagi Cina pet ni Mualam Bila memeluk Islam Dia adalah satu revolusi mental Dia satu perjalanan akal Dia keputusan Awak nak putus bukan dalam mimpi Saya tak ada mimpi apa-apa Saya ada mimpi lah Lebih lain benda lah tapi uh, hidayah ini, cahaya ini saya tak nampak suara saya perasan tapi tak dengar ya tapi saya tahu itu cahaya dan itu suara landunilah bawa awak perlu jalan ke depan awak perlu cari Allah dan sejak awal 80 bulan 2 macam tu lah. tahun 83 tahun 80 saya telah mengangkat tangan ke langit berdoa tuhanku berilah saya izin Ikuti jalan ini mencarimu. Uh, let me seek your path of knowledge. Dan saya tinggalkan segala-galanya. Saya berpaut kepada janjinya dan Allah tidak mungkin janji. Sampai sekarang saya tak kelaparan melainkan bulan puasa aja lah. Buka bu, buka bukan main banyak eh. Kesimpulannya uh, pembaruan Mujadid. sudah ada. Bukan saya eh? Bukan Buya Apek Bukan Hani Achan Bukan Muslim apa ni, Mufti Abu Lai. Quran Quran sudah kembali Ke tangan orang yang IQ-IQ tinggi Saudara Kalau IQ tinggi Kembalilah kepada Al-Quran Rampas balik Al-Quran Dari tangan orang yang IQ rendah It is time Kerana Quran ialah untuk kamu Quran untuk dibaca Quran untuk difikirkan. Quran amat mendalam. Letaklah kalam Allah balik kepada tempatnya yang sebenarnya. Wa bilahi taufiq wa hidayah. Tabarakallah minkum. Tabarakallah ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.